Oh, Fu Fah. Saya ambil video masa akak dulu boleh. Very smooth, lembutnya tengok. Oh ya, tahu Fu Fah sejak dah lama ke akak niaga tahu Fu Fah ni? 15 tahun. Separuh umur saya. Lama dah. Memang setiap Sabtu dekat Pasar Malam Setia lah. Ada tempat lain tak? Depan sekolah Bukit Kuda. Bukit Kuda Kelang. Dan hari Sabtu kita dekat sini. Oh. Pasar Jalan Pipe. Jalan Pipe kan? Istana Mara, siapa yang nak rasa. Tengok texture dia. Oh, lembutnya. Lembut dan smooth. So boleh pilih nak gula. Gula merah. Alright, jumpa akak ni kalau nak beli tahu Fu Fah smooth. Kalau nak letak gula merah dan gula putih. Kalau nak gula manis pun boleh kan. Kita pun buat delivery. Kita memang supplier. Kita dah tak pasal malam Setia Alam. Okay, jumpa akak dekat Setia Alam. Setiap hari Sabtu.